sekejap nanti berhenti berhenti. Kenapa Encik ya? Kenapa Encik ni buat foto macam je? Encik ni siapa? Saya ni orang yang ada power. Ya ke Encik orang yang ada power ni? Tapi Encik, boleh saya tengok kad power Encik? Sebab Encik tak pakai uniform lah, Encik pakai preman je. Habiskan. Juga saya nak minta dokumen pengenalan diri dengan lesen. Keluarkan. Ambil jap. Tu tak percaya saya tengok tu. Eh Encik, manalah saya tahu tak menyala. Tadi saya berhenti kat traffic light, elok je kereta motor belakang saya boleh berhenti. Hai, kalau tak menyala, takkanlah tak berhenti pula tadi kereta-kereta belakang saya tu. Eh, janganlah macam ni. Tapi nak kira macam ni, kenapa tak menyala? Cik, janganlah macam ni cik. Manalah saya tahu tak menyala cik. Elok je tadi kereta semua boleh berhenti kat belakang saya, kat traffic light. Cik, aku nak tunggu lagi cik. Oh, saya ada RM5 je ni cik. Haa, RM5 je ni cik. Ini kalau tukar mentol mungkin dah boleh lepas. Kalau benda lain nak tukar cik, mana dah cukup cik nak bayar semua ni. Keluar dia kena repair benda lain. Lagi takkanlah lah cik. Takkanlah saya nak belanja cik kopi pula cik. Janganlah cik ni cik. Cik, kita sama-sama lah cik jaga kedaulatan negara cik. Rukun negara keempat cik, kedaulatan undang-undang. Kita sama-sama cik memakmurkan undang-undang cik. Janganlah macam cik.